Juara Liga Super musim lalu, Kedah berjaya mempertahankan kejuaraan. Kedah mengumpul 53 mata daripada 21 perlawanan. Kedudukan Kedah sudah tidak boleh dicabar. Sama ada Selangor berjaya menarik balik denda 3 mata penalti yang dikenakan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Malah jika keputusan itu kekal, Selangor bakal dipintas Negeri Sembilan berdasarkan perbezaan gol. Sebaik whistle permulaan, lebih 30,000 penyokong skuad hijau kuning yang memenuhi Stadium Darul Aman sudah mula berpesta. Mereka yakin malam semalam milik Kedah. Malen Alex Jim letakkan pasukan tuan rumah di depan menerusi sepakan percuma pada minit ke-21. Namun 3 minit selepas babak kedua bermula, Stadium Darul Aman sepi seketika apabila pelawat Terengganu menyamakan kedudukan menerusi jaringan Ashari Samsudin. Kedudukan terikat itu menyaksikan kedua-dua pasukan terus menggandakan asakan untuk menjadi gol kemenangan. Gol oleh Bernard Hugging 4 minit sebelum tamat permainan mengesahkan kemenangan Kedah. Keputusan muktamad Kedah 2, Terengganu 1. Selepas merangkul gelaran juara Liga, Kedah kini mengidam makan Piala FA dan Piala Malaysia pula. Kedah mahu mengekalkan kejuaraan hat-trick mereka musim lalu. Bagi tujuan itu, Kedah akan melakukan perubahan dalam kesebelasan pemainnya. Alhamdulillah lah, gamble apa yang kita buat tu kita dapat, dan insyaAllah lepas ini kita akan rehatkan mereka-mereka yang tak cegah sepenuhnya. Bagi pengurus pasukan Kedah, Dato' Osman Aziz, kemenangan ini adalah hadiah kepada Sultan Abdul Halim Muazzam Shah sempena sambutan 50 tahun pemerintahan baginda. Janji beliau, gandingan mantap pasukan Jelapang Padi ini akan diteruskan dalam usaha memburu dua piala lagi. Dan ini adalah berkat usaha. Stadium Darul Aman Alustar memang hanya menantikan detik istimewa untuk ditabal juara Liga Super musim 2008. Kekebalan mereka diteruskan apabila merangkul 3 lagi mata setelah menundukkan Pahang 1-0. Gol dijaringkan penyerang sensasi hijau kuning Marlon Alex Jane pada minit ke-10. Majlis penyerahan trofi juara Liga Super tambah bermakna dengan keberangkatan Sultan Kedah, Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. Pengurus pasukan Dato' Osman Aziz yakin kecemerlangan skuad hijau kuning dalam 2 musim berturut-turut telah mengembalikan status Kedah sebagai kuasa utama bola sepak tempatan. Sambil itu, memastikan sudut kebajikan pemain sebagai benteng penahan daripada sogokan gejala rasuah yang kembali melanda bola sepak. Syukur Alhamdulillah, piala yang kita idam-idamkan, piala nombor 2, piala FA, kita berjaya mempertahankan gelaran. Dan apa sekalipun, tahniah pada pemain yang telah bermain begitu committed. Turun sebagai juara bertahan, Kedah membuka jaringan seawal minit ke-2 menerusi Mohd Radhi Baharum. Senyap seketika sorakan penyokong tuan rumah. Bagaimanapun, skuad merah kuning bangkit menyamakan kedudukan pada minit ke-14 alhasil percubaan Muhammad Amirul Hadi Zainal. Satu-satu Kedah yang dibarisi hampir ke semua pemain Piala Presiden tampak garang. Pemain kebangsaan Muhammad Khairul Muhaimin menambah jaringan Kedah pada minit ke-33 untuk kedudukan 2-1. 5 minit babak kedua bersambung, tuan rumah tersentak lagi, kali ini menerusi jaringan Syafiq Jamal untuk Kedah selesa mendahului 3-1. Selangor terus mengasak, pemain gantian Frank Settle mengurangkan defisit gol kepada 3-2 pada minit ke-70. Bagaimanapun, kekebalan benteng pertahanan pelawat sukar dibalasi lagi. Dan muktamad 3-2 di Stadium Shah Alam, juara Liga Super ini memastikan satu lagi piala dalam koleksi mereka. Penyokong Kedah memang layak berbangga dengan kehebatan pasukan mereka menguasai bola sepak Malaysia, menyapu bersih 3 kejuaraan 2 musim berturut-turut. Kedah menang 3-2 ke atas Selangor pada perlawanan akhir malam semalam. Memang ketara kekecewaan yang ditunjukkan Dolah melihat anak buahnya kecundang 3-2 di tangan Kedah. Walaupun mendahului 1-0 menerusi gol mudah jaringan Frank Seto selepas sepakan percuma Indra Putra Mayudin gagal ditangkap kemas penjaga gol Helmi Eliza Elias. Selepas itu Kedah terus bangkit. 3 gol Kedah dalam masa 6 minit mengubah nasib Selangor. Marlon Alex James dengan aksi hebatnya menjaringkan gol penyamaan minit ke-32 selepas menerima lorongan Nelson Sematin. Seminit kemudian giliran Nelson merembat kencang gol kedua Kedah yang sama sekali menewaskan penyuka gol Selangor Muhammad Sufian Abdul Rahman. Dan kesilapan pertahanan Selangor, Muhammad Razman Roslan minit ke-38 pantas dihukum Muhammad Fadli Bahrum untuk gol ketiga Kedah. Walaupun Safi Salih berjaya merapatkan kedudukan menerusi percubaan luar kotak penalti minit ke-78. Ia sudah terlambat untuk skuad merah kuning menghalang kemenangan 3-2 buat Kedah untuk menjulang Piala Malaysia edisi ke-82. Lebih manis, kejagoan Kedah terbukti lagi melengkapkan 3 gelaran juara dalam 2 musim berturut-turut.
walaupun kita